Good night. Avada, aibo, weva, nagiya tengwala wage waga. Bang, penas tenak deng. Bula tidak kaya makala pada biwete akara ngapi awwe sara. Mewaan nako. Bula ada. Ani bite ini unang gaya nuka cao kutino ni. Polkacu. Bula ada polkacu, polkacu. Oh, meke bisa lati tau na me polkacu hadirat diin ni. Polka diin binja bu. Mewa diin diin ni. Ehema. Me polkacu diin ni hema. Me palapi. Evi lati no me. Me pati palaki diati bila diin ni kau rol kala. Tapi mewa kacu. Kami mewa ya mana me? Mewa pada kulu kalau lagi ni mewa kan? Mewa ialah DC kadu gila kian ni muka je me. Me ke madai kan deh? Kaculing kapal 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 macam ni. Me ini dia kacu kan? Kacu kan macam ni. Orang nak kamu kerja lagi ni deng. Anggur kakak kalau macam ni, akan dia kakak yang lagi ni. Anjir kata aku benda ni belum nasi baca dia. Indo indo. Orang yang me, api jam me polka tu dia kepenuh ni. Mereka karma antya. Mereka tapi kira anggur karma antya kira. Mereka ini nispadi ni ni apa elah cek. Pitera tu dia memang awan hari apa urut aja. Ewak dia mereka me anggur orang kawan hari ni bawa cendahan kerana jinguru nasi detil mahal ku dia nak ne. Dan me oh ya tanda penuh ni me ni mereka tu le mana hari dia ada me tu wahala dibu nade. Mereka loko taksi ni ada mereka wahala dibu nade me. Mereka tu le anggur tu dia no. Api benar dia kerja mana? Mereka kohmat juga lah. Mereka dengan karma tiak bila katiak ikut juga lah. Mereka loko wala. Mereka itu lek anggur tu ini. Ia kali mereka putjala jungga hal okom kala mereka wala dia ni. Ia pas setama anggur itu dia gote lekan ni. Gote lekan ni anggur wala dia ramai ni mereka ke pol katu ke iya. Dan mereka beri pen ni mereka kalu kalu pada dia lagi. Ia hari ini pikir ane. Api yang apa? Me pol kat sini yang anggur juga ada, ha? Eka ni kang me hari ni pergi lah na, eh udah cibun ya, awak aing terlalu, aing terlalu ada pasca zaman, jangan kita kehilan dia meka pergi lah kerana, jangan api ganu ma, eva ke anggur tu putih lah, orang nu wala, boleh dah na kahre saji ibu balasan, entah apa. Anggur tu kalau macam petangkan ni mereka kahre itu, mereka bisnes kerana mereka dah halal tin, mereka semen dia bandar ni, mereka galeri tidi ha balap paham macam ni lor. Semen dia mereka gal jika bandar macam ni mana, mereka loko gini jalan atau kaitu ni cuma tekka, kita korang mereka pupuran lor, mereka maintain tamai bandar ni ni gal jika tiada rau macam, tahun ni mereka gamur ada cah janda pulua, palem mereka kahre gini tiada, atau jika mereka dah halal koma, tahu mereka kaji orang berak tiada, api pernah ni nang kuah. Oh, gula wala behela. Gula wala behela. Dan mawa anggur juga nama yang awin dera. Dan ada api kaling dewa ni me. Me karma aja kerana dia pot dah kiri ni. Tawa tawa yang balan ni dino. Dan me ada walak wale akar ni me kepicu ni. Dan me goreng dano. Ha? Cewek kau macam tu dekat jual me goreng dano. Tama me asal ni lagi ni mak bawa dapatin. Ha? Hari. Me kalau beri kerana dia ngom balan ni puluhan sahaja dia me. Eh, cina kamu ni nama yang wala. Abi mereka kalau orang mereka demung mereka ok macam jadi kira mereka dengi ada filter koran bagi ada na dalam kontennya mereka bodak filter tu kerana kanu ni tu pasti sama mereka go ni ulat ada lagi ni, ha? Yang hilang kita ambil ni api go ni kerana dia ni.
පස්සේ එහෙම අස්වැන්න නෙලාගත්තට පස්සේ අඟුරු ගෝණි කරලා මෙන්න මේ ආකාරයට තියනවා. හරි. මේව දැන් ලොරි වල එහෙම පටවලා ඒ ආයතන වලට අදාළ ආයතන වලට අනයි කරනවා. මත ශද්දේකුත් වෙනවා නේ? ඔව්. අදාළ ආයතන වලට යොමු කරන්න කලින් මේ ගෝණියක් ගෝණි කරලා මේව ලොරි වලට පටවලා තොග වශයෙන් බෙදාගන්න. බලමු අඟුරු ගෝණියක් උස්සන්න පුළුවන්. අවමෝල්. ගුරු නාන්දේ මේක උස්සන්න බෑ. මේක කිලෝ 70ක් විතර බලයි. ලේසි නෑ අඟුරු හදන එකත් නේ. හම්බෙන්න වඩා වැඩියකින් අපි යමු. කුඩේ කුඩු කිව්වා වගේ මේ දියෙන් ඉතින් අර කුඩු ඒ කියන්නේ අඟුරු ටික හරලා ඉතුරු වෙන කුඩු මේවා ඉතින් පොහොර විදියට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් ඔය හැමතැනම තියෙනවා මේවට හොඳ කල දශාවක් ඇයි හරියට නිකන් ගල් කුඩු වගේ ගල් කුඩු වලටත් කල දශාවක් ආවනේ දැන් පානවල හදන්න දාන්නේ ගල් කුඩුනේ ආ අඟුරු කුඩු වලටත් මොනවා හරි ඉතින් ඔය පොඩි චාන්ස් එකක් ඇයි ඔය බේන් ඔය මොනවා හරි හදන්න බැරි අපේ රටේ මිනිසුන්ට මොනේ නැතුවේ හරි